Kita sekarang kena kembali kepada Islam. Walaupun kita tak tahu manakah cara untuk kembali kepada Islam. Tuan-tuan tahu atau tidak? Baru ni saya bawa balik daripada Turki. Pada tahun 1994, ada seorang nama Nekmatin Arbakan. Dia menubuhkan satu parti nama Rafah. Parti ini masuk yang raya meletakkan Islam sebagai dasar. Nekmatin Arbakan ni tuan-tuan, seorang yang mencipta kereta kebal dan hak ciptanya digunakan oleh kerajaan Jerman. Sebab itu tuan-tuan, tentera yang terbaik tuan-tuan, nombor 5 terbaik dunia ialah Turki. Sebab mereka boleh mencipta kereta kebal sendiri. Mereka boleh mencipta kapal terbang sendiri. Mereka boleh mencipta misinggal sendiri. Mereka boleh mencipta peluru berpandu sendiri. Itulah hebatnya Turki. Sebab itu tuan-tuan, orang Rusia, kerajaan Rusia tak berani untuk menyerang Turki. Kerana apa? Kerana kehebatan. Di antaranya orang yang mencipta kereta kebal itu namanya Nekmatin Arbakan ataupun Najmuddin Arbakan. Dia menubuhkan satu parti nama Refah. Dia masuk pihak raya dengan izin Allah tuan-tuan. Pada ketika itu menang satu daripada majlis bandaran. Majlis bandaran itu ialah majlis Istanbul. Istanbul itu dilantiklah daripada seorang parti Refah. Namanya Recep Tayyip Erdogan. Recep Tayyip Erdogan tuan-tuan memerintah hanya satu daripada majlis bandaran. Macam Kelantan lah tuan-tuan. Ataupun Terengganu. Ataupun Pulau Pinang. Merintah satu saja. Dengan izin Allah, Recep Tayyip Erdogan ini meletakkan Islam sebagai matlamat hidup. Di antaranya apa? Isterinya tutup aurat dalam keadaan elok. Anak-anaknya semua menutup aurat. Dan di antaranya, ia melaksanakan apa yang mampu untuk meletak Islam sebagai dasar. Alhamdulillah, pada ketika itu, dia meletakkan Islam sebagai dasar. Tidak berlaku rasuah. Bila tidak berlaku rasuah, alhamdulillah, dia telah menyelesaikan peparitan di Istanbul. Mereka tengok bagaimana Recep Tayyip Erdogan merentah Istanbul dalam keadaan cukup aman dan tenteram dan berlaku kemakmuran di Istanbul saja. Dengan izin Allah tuan-tuan, pada ketika itu masuk pihak raya sekali lagi, Nekmatin Arbakan telah menang dalam pihak raya. Parti Refah menang. Bila Parti Refah menang, presiden yang pertama ialah Dr. Najmuddin Arbakan. Dr. Najmuddin Arbakan menjadi tuan-tuan presiden pertama orang yang ada fikrah Islam. Dengan izin Allah, tentera telah merampas kuasa tuan-tuan. Hanya 6 bulan saja. 6 bulan saja memerintah Turki. Akhirnya tuan-tuan, tentera merampas kuasa. Mereka memenjarakan Dr. Nekmatin Arbakan. Tetapi tuan-tuan, Recep Tayyip Erdogan bersama dengan Abdullah Gül, mereka tidak putus asa. Sebab itu tuan-tuan yang duduk di pematang pau, duduk di mana saja, jangan pandang Islam ini pada sudut orang, pada sudut jamaah. Tapi letak Islam sebagai dasar kita, ambil Al-Quran. Alhamdulillah, Recep Tayyip Erdogan masuk pihak raya. Lalu mereka haramkan parti Refah. Dia tubuh parti baru AKP, Parti Keadilan tuan-tuan. Dengan izin Allah tuan-tuan, mereka penduduk-penduduk melihat bagaimana Islam sebagai dasar yang utama. Dengan izin Allah, parti tersebut menang 43%. Bila menang tuan-tuan, presiden yang pertama ialah Abdullah Gül. Perdana Menteri yang pertama ialah Recep Tayyip Erdogan. Alhamdulillah, kalau tuan-tuan pergi sekarang ke Turki, negara yang hebat di Eropah, di antaranya Turki. Kerana apa? Kerana ramai di kalangan pelancong-pelancong datang, termasuk dengan orang Malaysia. Recep Tayyip Erdogan, tuan-tuan, pada tahun lepas, masuk pihak raya sekali lagi. Dengan izin Allah, tuan-tuan, Recep Tayyip Erdogan dengan partinya Keadilan menang 57%. Dengan izin Allah tuan-tuan, dia menjadi presiden pertama yang ada fikrah Islam untuk melaksanakan hukum Allah di Turki. Alhamdulillah, Turki makmur. Turki hebat. Turki tuan-tuan, sekarang ni orang buka minda untuk melawat Turki. Kerana apa tuan-tuan? Kerana Islam. Sebab tu saya nak bagi tahu tuan-tuan, apa yang kita buat tetap Islam. Tidak, tak boleh selesai. Sebab apa? Islam dia adil. Islam dia menyelesaikan masalah. Islam cukup harmoni. Islam cukup aman. Tapi kita tengok Islam kepada manusia individu. Sebab itu, seorang paderi nama Yusuf Estes, ketika dia berucap di hadapan orang-orang bukan Islam, ada seorang negro tuan-tuan bangun lalu bertanya, "Wahai Yusuf Estes, macam mana terbuka hidayah kamu masuk Islam?" Dia kata apa? "Saya tengok Islam bukan kepada individu. Jangan tengok Islam dengan Ustaz Abdullah Khairi. Saya makhluk biasa. Jangan tengok Islam kepada individu, tapi saya tengok Islam dengan Al-Quran." Dia ni tuan-tuan padri keempat dalam gereja. Padri yang duk main piano tuan-tuan. Inilah Estes nama dia. Lalu dengan izin Allah tuan-tuan, dia buat kajian, ambil Bible, Bible Barnaba, Bible Matthews, Bible John dan sebagainya. Diletak, dikaji. Ayat pertama, semua Bible tak sama.
Tak sama tuan-tuan, dan semua orang yang kata pakar Bible tak boleh menghafal Bible tersebut. Dengan izin Allah tuan-tuan, dia ambil Quran cetakan Dubai. Dia ambil Quran cetakan daripada Mekah, Madinah. Dia ambil Quran cetakan daripada Indonesia. Dia letak tuan-tuan, tengok-tengok ayat yang pertama. Kalaulah saya sebut Bismillahirrahmanirrahim, tuan-tuan, ayat yang pertama apa dia? Tuan-tuan garanti boleh sambung Alhamdulillahirrabbilalamin. Walaupun kita tak pernah hafal Quran, walaupun kita tak pernah tengok Quran, bila saya kata Alhamdulillahirrabbilalamin, tuan-tuan boleh sambung Ar-Rahmanirrahim. Betul tak? Ini bukan biasa, ini mukjizat Allah Subhanahu Wa Taala. Kalaulah saya tanya, juzuk apakah yang berada dalam Quran juzuk pertama? Semua kita yang duduk, yang tidur, yang berdiri, semua boleh jawab. Juzuk yang pertama ialah suratul Baqarah. Menunjukkan tuan-tuan, ini mukjizat Al-Quran. Al-Quran tuan-tuan bila dipegang, dia menyelesaikan masalah. Tapi kita tuan-tuan nak ambil Islam daripada Ibnu, tak selesai. Kena pegang Quran, kena tengok balik Quran tuan-tuan. Dengan izin Allah tuan-tuan, bila dia tengok Quran ni tuan-tuan hebat, orang boleh sambung, orang nampak bagaimana hebatnya Quran. Dengan izin Allah, satu malam tuan-tuan, dia angkat tangan berdoa seperti mana doa orang Islam. Lalu dia kata apa? Oh my God, show me the truth. Wahai Tuhanku, tunjukkan aku kebenaran. Dengan izin Allah tuan-tuan, dia sujud. Dia sujud seperti mana sujud orang Islam. Ketika dia sujud tuan-tuan, ya Allah, dia kata, bukakan pintu hidayah untuk aku. Ketika tu dia angkat tuan-tuan, dia angkat kepala daripada sujud. Dia kata, dunia yang paling tenang ialah ketika mana aku angkat kepala daripada sujud. Ketika tu paling tenang hidup aku, dia kata, tak ada rasa resah. Kerana apa? Aku telah nampak akan kebenaran. Kebenaran itu apa dia? Ialah Islam daripada Al-Quran. Sebab tu tuan-tuan yang ada di Masjid Batu, mari kita kembali dengan Al-Quran. Siapa yang tak boleh baca, baca Quran. Siapa yang tak boleh untuk melihat Quran, tuan-tuan, tengok pula Quran. Kenapa? Quran menyelesaikan masalah. Quran, zalikal kitab la raiba fi hudan lil muttaqin. Inilah kitab yang la raiba fi, tak ada ragu tuan-tuan. Dia petunjuk kepada orang bertakwa. Dan Quran apa? Syifaun wa rahmah. Dia penawar kepada sekalian makhluk. Sebab tu tuan-tuan, bila tengok kepada keadilan Turki, saya tengok balik, rupa-rupanya Turki tak ada sumber apa. Apa pun tak ada. Turki tak ada minyak, Turki tak ada gas, Turki tak ada kelapa sawit. Turki yang ada minyak zaitunnya. Saya nak tanya tuan-tuan, kenapa Malaysia diletak nombor yang keberapa tuan-tuan dalam negara-negara Islam? Hampir 86 tuan-tuan. Negara yang paling teruk pengurusannya. Kenapa tuan-tuan? Kerana pemimpin kita yang tidak amanah, yang tidak nampak bawa Islam ini sebagai dasar. Cuba tuan-tuan tengok, kita banyak tak baca. Satu majalah namanya International Monetary Fund mengatakan bahawa tahun 1997 negara Malaysia berhutang tuan-tuan kepada Bank Dunia 20 bilion. Sampai 2014 tuan-tuan tahukah berapa? Hutang negara hampir 647 bilion. Dan baru ini Lembaga Hasil Dalam Negeri telah memberitahu dan melalui laporannya mengatakan bahawa hutang negara pada tahun 2015, kebanyakan kita tak baca tuan-tuan, termasuk orang Masjid Batu, orang Masjid Papa ni. Sebab tu dia tak nampak tuan-tuan bagaimana penyelewengan di dalam pengurusan yang cukup teruk. Apa yang berlaku? 847 bilion negara kita berhutang. Menunjukkan kalau kita bahagi dalam 30 juta umat Islam, menunjukkan tuan-tuan, seorang daripada kita yang duduk di mana saja di Malaysia ini berhutang 28.23 juta. Yang duduk dalam masjid ini semua berhutang. Kenapa? Kerana pengurusan yang begitu teruk tidak meletakkan Islam sebagai dasar. Kita tengok tuan-tuan, sebab kata ustaz, ustaz masuk biar raya lah, ustaz jadi Perdana Menteri, ustaz perintah. Bukan itu caranya. Mereka ada kuasa sekarang. Kita bukan nak rampai kuasa. Tapi bagaimana kita nak tegur? Kita ada suara untuk bercakap. Saya hanya mampu bercakap melalui member ini. Tuan-tuan mampu macam mana? Ada di kalangan tuan-tuan mampu dengan bangun berdemonstrasi. Itu di antara sumbangan dalam Islam. Ada di kalangan kita anak muda, ustaz, saya tak mampu bercakap macam ustaz, tapi saya ada duit ustaz. Saya kata duit kamu menjadi aset kepada Islam. Terima tuan-tuan, bantu orang-orang Islam yang memerlukan. Sebab apa? Islam ini dipandang mulia bukan kerana manusia. Tetapi Islam dipandang mulia apabila manusia memegang Islam sebagai dasar.